Transparency International Malaysia meminta Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia menjelaskan mengapa kes rasuah terhadap bekas ahli Lembaga Pengarah Felda Nur Ehsanuddin Mohd Harun Rashid ditarik balik. Presidennya Mohd Mohan berkata, keputusan menarik balik 29 tuduhan terhadap Ehsanuddin itu menimbulkan tanda tanya. Beliau berkata, fakta bahawa ia wang duluan atau wang duluan yang telah dibayar balik tidak bererti transaksinya bukan rasuah mengikut dakwaan kerana ia termasuk sebagai habuan yang disebut dalam Akta SPRM. Semalam, Ehsanuddin dilepaskan dan dibebaskan oleh Mahkamah Seksyen Kuala Lumpur pada 21 Mei lalu. Peguamnya Hasna Rezo Amerikan berkata, dalam prosiding pada tarikh itu, pendakwaan memaklumkan mahkamah bahawa mereka akan menarik balik semua tuduhan terhadap anak guamnya itu. Menurut Hasnal, SPRM telah menyiasat penyataan pembelaan di bawah Seksyen 62 dan berpuas hati semua transaksi yang dipertuduhkan adalah wang duluan yang telah dibayar balik sepenuhnya. Ehsanuddin didakwa di Mahkamah Seksyen atas 14 tuduhan menerima rasuah RM23,540.68 bagi ansuran bayaran kereta BMW 3 Series daripada syarikat percetakan Karya Hidayah Sdn Bhd pada 2014 serta 2015. Ehsanuddin turut didakwa di Johor Bahru bagi 10 tuduhan termasuk berkaitan rasuah RM50,000 dan sebidang tanah dari syarikat sama pada 2013 serta 2014 selain menghadapi 5 tuduhan di Mahkamah Seksyen Shah Alam.